Ya, yang nanti sih kendor. Babu nih. Ya, babu nih. Woi, pas yang sampai kalau pas. Mantap. Mantap, wah, dapat. Aduh. Lumayan ukurannya nih. Oke. Jos. Apa nih? Lumayan juga nih ukurannya. Size idaman juga. Oke. Mantap. Main babon nih. Nah, modelnya. Habislah umpan kita. Oke. Mantap. Start juga. Jos gandos. Uhuy. Woi. Wah. Apa? Woi. Kocolan. Dapat juga kocolan nih. Mantap. Besarkan umpan daripada gabusnya. Oke. Lumayan. Jos gandos. Uhuy. Nih. Mantap. Dapat. Dapat juga kocolan. Besaran umpan daripada gabusnya. Oke. Lumayan. Jos gandos. Ternyata ada yang nambah juga nih. Dekat sambarannya. Kecil. Kocolan. Nih. Sambarnya juga nih. Kena. Mantap. Sambaran dekat situ. Oke. Lumayan.